Ramai yang sebelum ni batuk tak berhenti, kahak pekat dan dada rasa ketat, bila konsisten 2 ke 4 minggu, pernafasan jadi lebih stabil. Kalau kita bagi saluran pernafasan bahan aktif yang betul, anti-radang, anti-kahak, anti-mukus, anti-mikrob, badan kita sendiri yang akan stabilkan balik sistem pernafasan tu. Sebab tu korang kena amal Qust Al-Hindi ni. Qust Al-Hindi ni dia bertindak sebagai biosolvent. Ya, dia ada bahan aktif costonolite yang merupakan ekspektoran semula jadi. Dia masuk ke dalam saluran pernafasan dan melarutkan cairan lendir kahak yang dah terkumpul. Pada masa yang sama bersifat anti-mikrob, di mana dia membasmi dan melindungi paru-paru kita daripada jangkitan kuman dari akar. Bila paru-paru kita dah bersih, oksigen dapat masuk dengan lebih optimum. Alhamdulillah, kami dah terima beribu-ribu testimoni daripada pengguna Qust Al-Hindi ni. Korang boleh tengok dekat website kami. So untuk yang ada masalah pernafasan, asma, batuk atau kahak tu, boleh cuba ikhtiar Qust Al-Hindi ni. Sekarang ada promosi diskaun 50% dan stok sangatlah terhad. Jadi kalau berminat, boleh tekan je butang shop now kat bawah untuk respiratory reset hari ini.